Diorang ni dah lah bunuh orang dengan kejam Lepas tu bunuh orang atas sebab-sebab yang tak masuk akal Korang nak tahu aku cerita pasal siapa Korang kena tengok video ni sampai habis Assalamualaikum dan salam laker bersejarah. Sebelum aku nak mulakan video aku hari ni, aku nak bagi tahu something dekat semua penonton aku. Baru-baru ni, aku nampak ada satu user yang spam dekat komen-komen dalam video aku. Aku tak tahulah sama ada dia nak promote channel Telegram aku ke apa sebab nama dia macam link Telegram. Jadi, kepada user yang buat akaun ni, kalau nak tolong promote channel Telegram Gigi Emas, tolong contact dan bincang dengan aku dulu. Aku hargai usaha korang untuk bantu Gigi Emas, tapi disebabkan sekarang ramai nak skamer jadi tolong jangan gunakan lambang dan nama gigi emas tanpa kebenaran aku aku tak nak nanti orang lain yang buat hal aku pula yang kena tolong kontak gigi emas as soon as possible boleh kontak melalui link whatsapp yang aku letakkan dekat dalam description jangan risau aku tak marah pun cuma bincang dulu dengan kita orang kalau kau tak kontak kita orang sampai ke hari Isnin 30 Januari 2023 aku akan anggap kau ni skamer lah jadi aku terpaksa report akaun kau dengan kerjasama penonton-penonton aku yang lain. Aku harap mesej ni jelas kepada sesiapa yang menjadi owner kepada akaun tersebut. Okey, hari ni aku nak cerita sejarah sebuah tamadun yang agak famous juga iaitu tamadun Aztec yang aku baca dalam buku ni. Pada abad ke-13, ada beberapa kaum yang bermusuhan yang menetap dekat lembah Anahuac. Puak yang terakhir yang datang ke kawasan tersebut ialah kaum Aztec. Diorang juga menggelaukan kaum diorang sebagai Mexica atau Mexica. Dikatakan asal-usul nama Mexico. Nenek moyang bangsa Mexica ni datang dari satu tempat dekat belah utara yang bernama Azlan. Kaum ni berhijrah ke arah selatan dan akhirnya berhenti dekat lembah Anahuac. Maka mereka digelau sebagai Azteca iaitu puak yang terakhir daripada tujuh Nahuatlakas. Nahuatlakas bermaksud manusia atau puak yang berbahasa Nehuatl. Dalam mitos yang lain, dikatakan asal-usul bangsa Aztec ni dari Chico yang bermaksud tempat tujuh gua ataupun Tamuancan yang bermaksud tempat asal segala legenda tamadun. Kaum Aztec menganggap yang diorang ni kaum yang terpilih oleh Huitzilopochtli, Dewa Matahari dan Perang untuk menetap dekat kawasan tu. Disebabkan berlakunya satu peristiwa masa diorang sampai tu, ada seekor burung helang yang tengah telan ulau dekat atas pokok kaktus. Bila diorang nampak benda ni, diorang rasa ini petanda yang baik. Jadi diorang pun buka kota Tenochtitlan dekat sebuah pulau dalam tasik Texcoco. Disebabkan tu, lambang burung helang telan ulau ni ada dalam bendera Mexico. Aku ingatkan orang dulu memang pattern dia macam tu lah Dia percaya tanda-tanda macam ni sebagai tanda yang baik Dulu Melaka pun buka sebab nampak pelanduk tendang anjing Kaum Aztec ni merupakan orang Meso Amerika dekat Meksiko Tengah Yang kaya dengan warisan dongeng dan kebudayaan Sebab apa? Masa kaum Aztec sampai dekat lembah Enehuac ni Puak lain yang digelau Nehuas Anggap diorang ni kaum yang paling tak bertamadun dan tak beradab Jadi kaum Aztec ni decide untuk belajar dan ambil budaya daripada semua kaum lain. Khususnya daripada Toltec kuno. Lepas tu diorang gabungkan tradisi yang diorang ambil daripada luau ni gabung dengan tradisi diorang. Disebabkan gabungan tradisi ni munculnya beberapa kepercayaan berkenaan penciptaan dunia ni. Salah satunya ialah kisah lima matahari. Di mana diorang percaya yang dunia ni telah melalui empat matahari atau fasa kehidupan. Kehidupan di bawah empat matahari sebelum ni dah hancur. Disebabkan malapetaka yang besar dan dahsyat. Jadi zaman diorang hidup ni dikatakan matahari yang kelima yang akan kekal selama-lamanya. Maka, misi utama tamadun Aztec ialah mengekalkan terbitnya matahari. Macam mana? Diorang akan gembirakan Dewa Huitzilopochtli dengan tawarkan jantung manusia sebanyak yang mungkin. Kepercayaan ni dikaitkan dengan kota purba Teotihuacan yang telah musnah semasa ketibaan kaum Aztec. Selain tu, diorang juga percaya yang dunia ni dicipta oleh Dewa Kembau. Tezcatlipoca dengan Quetzalcoatl. Tezcatlipoca ni telah kehilangan kaki masa dalam proses menciptakan dunia ni. Jadi, dewa ni digambarkan kudung sebelah kaki dan tulangnya terdedah. Dalam gambaran lain pula mengatakan Tezcatlipoca ni ada sebelah kaki haiwan yang melambangkan kepantasan. Quetzalcoatl ni pula dikenali sebagai Tezcatlipoca putih. Okey, cukuplah dengan kepercayaan diorang tu. Tak boleh nak cerita lebih-lebih. Kan terpesong pula akidah goang. <laughs> Asalnya, kaum Aztec ni cuma askar upahan je dalam peperangan bagi kaum Tepanek hampir 50 tahun Pemerintah Mexica Iaitu Huitzilhotel Dengan Cimal Popoca Duduk bawah kuasa Pemerintah Tepanek Iaitu Tezozomoc Pada tahun 1372 Sampai tahun 1427 Bila Tezozomoc ni mati Anak dia Iaitu Maxtla Pergi bunuh Dak Cimal Popoca Itzcotel bapa saudara Cimal Popoca Bergabung dengan Nezahua Coyotel Bekas pemerintah Texcoco Untuk serang Askar Zalko, Ibu negeri Maxtla Maxtla Atau Maxtla Aku pun tak tahulah Mana satu sebutan yang betul telah ditawan dan dibunuh selepas 100 hari serangan Tenochtitlan, Texcoco dan Tlacopan membentuk perikatan yang menguasai lembah Meksiko Tenochtitlan menjadi kuasa besar dalam perikatan tersebut dan membangun menjadi kota utama bagi Empire Aztec Kota Aztec menjadi sebuah kota metropolis yang dihiasi dengan beberapa terusan yang besar pasar raya yang berwarna-warni dan kuil-kuil yang sangat hebat Kerajaan Aztec mencapai kemuncak masa pemerintahan Moctezuma II dengan tanah jajahan yang merangkumi sebahagian besar zon tengah dan selatan Meksiko. Kota-kota jajahan Aztec terpaksa membayar ufti tahunan dalam bentuk barang mewah macam bulu pelepah dan pakaian berhias. Diorang ni juga menggunakan biji koko sebagai mata wang. Empire Aztec ni satu tamadun yang sangat berbeza dengan Empire Eropah yang selalu korang dengar tu. Bermula daripada sini, aku ceritakan kenapa diorang ni berbeza. Masyarakat Aztec adalah sebuah masyarakat yang teratur yang diperintah oleh Maharaja atau Hu Telatok atau Telatok ada dua golongan dalam masyarakat Aztec iaitu macehulas rakyat biasa macam petani atau pedagang. Satu lagi golongan pilih, orang bangsawan macam pendeta atau pemungut cukai. Kanak-kanak lelaki akan pergi tiap-tiap kali yang bermaksud sekolah masa umur 13 tahun. Diorang ni akan belajar sejarah, agama, ilmu tempur dan perdagangan atau kesenian. Sekolah untuk anak-anak bangsawan pula dikenali sebagai kalmekak. Maharaja semakin berkuasa selari dengan peningkatan kuasa Tenochtitlan terutamanya masa pem pemerintahan Ahuizotl Zotel. Orang yang bertanggungjawab dalam membentuk Empire Aztec ialah Telakat Elil. Dia ni pernah dapat offer untuk jadi Maharaja tapi dia tolak. Dia nak jadi satu kuasa besar di sebalik Maharaja. Telakat Elil ni lah yang bertanggungjawab dalam membentuk struktur kerajaan Aztec merombak semula sejarah Aztec dan memerintahkan untuk bakau hampir semua buku sejarah Aztec sebab dia rasa buku-buku tu banyak menipu. Dia jugalah yang merombak balik agama masyarakat Aztec dengan meletakkan Huitzilopochtli, dewa kaum setaraf dengan dewa-dewa nehwas macam Taloc, Tezcatlipoca dengan Cuetalcoatl. Selain tu, dia yang mewujudkan upacara perang demi kepercayaan yang pengorbanan manusia ni kena buat secara berterusan untuk pastikan matahari ni sentiasa bersinar. Ada pengkaji sejarah percaya yang golongan atasan Empire Aztek ni tahu yang upacara ni sebenarnya satu penipuan. Sekarang kita cerita pula pasal pemakanan diorang. Ada banyak sejarawan yang mengatakan diet pemakanan kaum Aztek ni kurang protein tapi kenyataan ni disangkal. Sebab apa? Okey, makanan ruji kaum Aztec ialah jagung, kacang dengan sayur squash macam labu dengan zucchini. Gabungan jagung dengan kacang ni mengandungi asid amino yang mencukupi. Jadi tak ada keperluan pun untuk dapatkan protein daripada haiwan. Diorang ni juga makan amaran, tumbuhan yang mengandungi kandungan protein yang sangat tinggi. Selain tu, diorang ada banyak makanan lain macam akosil yang ada banyak dekat tasik Texcoco, alga spirulina yang kaya dengan flavonoid dengan serangga macam cengkerik, cacing maguey, sebut dan lava. Serangga ni ada protein yang lagi tinggi daripada daging dan sampai hari ni serangga ni dianggap makanan mewah dalam pemakanan orang Meksiko. Diorang juga menggunakan pokok maguey untuk dijadikan makanan. Dapatkan agumil yang bermaksud gula. Dapatkan pulke yang bermaksud air dan fiber untuk dijadikan tali atau pakaian. Kaum Aztec juga buat kebun terapung yang dikenali sebagai Chinampa dekat Tasik Tenochtitlan untuk bercucuk tanam. Penggunaan kapas dan perhiasan pula terhad ke pada golongan bangsawan je. Cerita pasal makanan ni, adakah orang Aztec ni bersifat kanibal? Makan orang? Kebanyakan pakar sejarah percaya yang daging manusia ni bukan makanan utama kaum Aztec walaupun ada upacara kategori kanibal yang dilakukan, iaitu upacara korban manusia. Berdasarkan catatan sejarah, ada 4 je peristiwa yang bersifat kanibal yang direkodkan sejak kemunculan tamadun Aztec. Yang pertama, Hernan Cortes tulis dalam salah satu surat dia yang askar dia telah menangkap seorang askar Aztec yang tengah get ready nak makan bayi panggang untuk sarapan Yang kedua Laporan Francisco Lopez de Gomara kata Masa askar Spanyol kepung Tenochtitlan Diorang minta orang Aztec ni surrender je Sebab orang Aztec ni dah putus bekalan makanan Orang Aztec ni balas balik Suruh askar Spanyol datang serang diorang Sebab diorang nak tangkap orang Spanyol untuk jadikan makanan diorang Yang dihidangkan dengan molly sauce Yang ketiga Dalam buku Bernardino di Sahagun Ada gambaran yang orang Aztec tengah dimasak oleh kaum yang tak dikenali. Benda ni dicatatkan sebagai salah satu cabaran yang dihadapi oleh pedagang Aztec. Last kali dalam catatan Ramirez Codex, ada satu laporan berkenaan satu peristiwa di mana lepas mangsa dikorbankan, daging daripada tangan mangsa tu diberikan kepada pahlawan yang tangkap mangsa tu. Daging tu sepatutnya dimakan tapi pahlawan tu buang dan diorang gantikan dengan daging ayam Belanda. Walaupun ramai yang cakap orang Aztec ni tak makan uang, ada juga yang anggap ada komplot untuk sorokkan fakta yang betul. Sekarang kita cerita pasal ketenteraan Empire Aztec pula. Setiap anak lelaki kaum Aztec akan dilatih untuk jadi pahlawan start daripada umur 5 tahun. Diorang ni tak adalah terus belajar berlawan, tapi diorang ni kena buat kerja buruh macam angkat bekalan makanan yang berat, dayung sampan dan jadi nelayan dekat Tasik Texcoco. Siapa yang buat silap atau tak perform, diorang kena hukuman macam sebatan, kena cucuk dengan duri pokok agave, dengan mata diorang diasapkan dengan asap yang dihasilkan daripada cili. Pedih bila dah umur 13, diorang ni dihantau pergi belajar membaca, menulis ilmu astronomi dengan baca kalender Umur dah 15 tahun, barulah diorang belajar berlawan dengan pahlawan Aztec yang veteran. Musuh diorang ni goyang gila dengan kumpulan tentera Aztec yang profesional, yang digelau pahlawan jaguar atau helang. Pahlawan jaguar ni biasanya pakai pakaian yang diperbuat daripada kulit jaguar Pahlawan helang pula pakai bulu pelepah dengan helmet kayu yang nampakkan macam kepala diorang tu keluar daripada paruh helang. Kalau nak dapat anugerah pangkat ni, korang kena tangkap dan bawa balik 4 ke 5 orang tahanan. Untuk pangkat ni, korang akan dapat banyak manfaat. Macam pakai pakaian emas, kain sutera, makan dekat istana, minum arak mahal dan makan daging manusia. Seterusnya, pangkat yang lagi tinggi ialah pangkat Otontin atau Otomis. Pahlawan pangkat ni akan diberikan senjata makuah hotel yang bermaksud kayu kelaparan dan perisai yang diukir dengan 4 jenis bulan sabit. Diorang juga dibenarkan pakai rambu yang macam biasa dekat atas kepala tu yang diikat dengan reben merah pangkat tertinggi dalam tentera Aztec ialah kuih Chike. bila kau dah sampai label ni kau tak dibenarkan berundur daripada medan perang kalau dah nak kalah pun kau tak boleh balik satu-satunya pilihan yang kau ada ialah lawan sampai mati itu je hadiah paling berharga dalam perang ialah tahanan perang sebab nak dijadikan korban atau tanda kehebatan biasanya askar Aztec ni akan aim kaki untuk lumpuhkan musuh diorang takkan bunuh bunuh musuh dekat medan perang ni macam satu kecuaian lah untuk seorang askar. Tahanan perang ni akan dijaga oleh pahlawan yang tangkap dia orang. Sampailah tiba masa untuk dikorbankan. Cerita pasal korban ni, tamadun Aztec memang famous dengan kepercayaan korban manusia yang dilakukan besar-besaran. Kaum Aztec ni selalu dapatkan mangsa korban dengan attack kampung-kampung kaum yang lain. Upacara korban ni dikenali sebagai Nextel Wali yang bermaksud bayaran hutang kepada dewa-dewa supaya matahari dapat timbul setiap pagi. Diorang akan potong bahagian rusuk mangsa dan masukkan tangan untuk cari jantung. Lepas tu, orang akan rentap jantung tu walaupun tengah berdenyut dan jantung tu akan dicampakkan ke dalam api yang marak. Mayat mangsa tu, orang akan tendang jatuh melalui tangga dan darah orang dibiarkan mengalir. Upacara ni dilakukan dengan pelbagai tujuan dan sebab. Antaranya, masa pembinaan piramid yang akan dijadikan kuil atau tempat upacara segala ibadah orang. Untuk pembinaan piramid Tenochtitlan, sekurang-kurangnya 84,000 orang dibuat Bunuh secara beramai-ramai dalam masa 4 hari. Darah mangsa korban ni dibiarkan mengalir dekat piramid tu. Sebab diorang percaya boleh dapatkan keberkatan dengan cepat dan rakyat boleh hidup dengan aman dan makmur. Sesetengah pengkaji percaya yang jumlah mangsa korban tu cuma 3,000 orang je. Yang lebih-lebih tu cuma propaganda perang je nak takutkan musuh. Sebab apa? First, diorang tak ada kemampuan nak penjarakan dan korbankan tahanan sebanyak tu. Yang kedua, dikatakan Maharaja Ahwit Zotel sendiri yang akan korbankan dia So, kalau nak korbankan seorang-seorang tu, kena korbankan 17 orang dalam masa seminit selama 24 jam dalam tempoh 4 hari tu untuk capai jumlah yang dikatakan tu. Selain tu, diorang juga ada upacara korban bayi kembau. Diorang percaya yang bayi kembau ni akan bawa bencana yang berakhir dengan kematian tanpa henti. Jadi, siapa yang lahirkan anak kembau, parent tu akan bagi seorang untuk dibunuh dekat kuil kembau supaya baby tu dapat balik ke langit. Baby tu akan diletakkan dalam kuil sampai mati atau pun dibunuh dulu dan diorang biawakan lepas baby tu mati, barulah nasib malang tu dianggap hilang secara otomatik. Seterusnya, kaum Aztec pun ada pertarungan gladiator untuk tunjukkan siapa yang paling kuat dalam tradisi diorang, siapa-siapa pun boleh lawan dengan pahlawan atau orang terhebat daripada pihak kerajaan diorang boleh guna kayu untuk pukul badan musuh, terutamanya kepala siapa yang menang atau orang terkuat dalam pertandingan tu akan korbankan diri dia untuk dewa. Diorang ni lagi sanggup kena pukul sampai mati sebab diorang percaya yang mati kena pukul ramai-ramai ni akan bagi keberkatan pada masyarakat. Engkau tak boleh brain kan? Ah, yang ini lagi tak boleh brain. Iaitu upacara Tok Skettel. Setiap tahun pada bulan Tok Skettel dalam kalender Aztec iaitu bulan Mei, pihak kerajaan akan pilih seorang pemuda yang akan dilayan macam dewa. Biasanya yang dipilih tu pemuda yang kacak, kurus, ada karisma dan rambut lurus. Nasib baik aku tak handsome mah. Pemuda yang terpilih ni akan diberikan kehidupan duniawi yang mewah dan isteri yang cantik. Lepas genap setahun, budak tu disuruh berjalan naik ke puncak menara dan tiup trompet. Dan beberapa orang pendeta akan berkumpul sekeliling budak tu sambil tengok pendeta utama koyakkan jantung budak tu dengan pedang. Darah budak tu dibiarkan melempah keluar sampai budak tu mati. Dan pemuda yang baru akan dipilih untuk next year. <laughs> Bapak dia lah macam gitu je dia ayam-ayam kena orang. Siapa yang nak jadi komban gila? Confirm budak-budak ni kena paksa sihat. Selama kaum Aztec menguasai Mexico pada abad ke-15, kaum Aztec dipercayai dah bunuh lebih 250,000 orang. Pada tahun 1517, satu meteor telah jatuh di Mexico telah menjadi petanda kejatuhan Empire Aztec. Masa musim bunga tahun 1519, seorang utusan bagi tahu Moctezuma yang kedua yang ada beberapa orang kulit putih berjambang bawa salib dah mendapatkan dekat pantai Teluk Meksiko. Yang Moctezuma kedua ni pula percaya yang diorang tu adalah dewa yang pulang ke Meksiko seperti yang dijanjikan. Lepas tu datang pula askar Spanyol yang serang dan kepung kota Aztec dalam tempoh yang sangat lama. Sampai ramai orang Aztec mati sebab lapau dan kena penyakit cacar. Hernan Cortes dengan 500 orang askar Spanyol sebenarnya dapat bantuan 150,000 ke 200,000 orang askar daripada sekutu Spanyol iaitu Tlaxcala dengan Texcoco musuh kepada Empire Aztec. Diorang ni memang tunggu masa je nak jatuhkan Empire Aztec ni. Gabungan diorang ni berjaya kalahkan askar Tenochtitlan pada 13 Ogos 1521. Dan akhirnya pemerintah terakhir Empire Aztec iaitu Kuih Temok menyerah kalah pada Hernan Cortes. Jadi begitulah kisahnya sejarah sebuah tamadun yang hilang iaitu tamadun Aztec. So, apa pandangan korang dengan cerita ni tadi? Korang boleh tuliskan pandangan korang dekat ruangan komen dekat bawah. Sampai di sini jelas cerita aku untuk hari ni. Aku nak minta Maaf anda kata aku ada terkasau bahasa Tersalah fakta, tersalah sebut Ataupun penyampaian aku tak berapa Best hari ni. Terima kasih aku nak Ucapkan dekat korang sebab sudi nak dengar Cerita aku hari ni dan kalau korang Rasa video ni best dan nak bagi hadiah Dekat kita orang, korang boleh tekan button Super thanks dekat bawah video ni Sederet dengan button like dan share. Semoga Kita berjumpa lagi dalam video yang seterusnya Assalamualaikum dan salam Melaka bersejarah